Mereka kata minum air Coca-Cola akan legakan batuk. Ubat dah minum 3-4 botol tak lega, so kita minum air Coca-Cola. Lama tak minum kok. Haram pula. Aku suka ayat last tu. Begitu pekatnya dia punya utara. Melambung lah kok lepas ni. P7E semua sold out. Lambut like ni. Betul ke ni minum kok ni bagus untuk batuk? Ha? Betul ke? Betul ke? Kalau lah memang kok ni bagus untuk batuk, aku rasa Cristiano takkan tolak minum kok lepas ni. Ramai juga lah tag aku dekat video-video macam ni. Tanya pasal apa doktor? Ayat kok ni bagus untuk batuk. Tapi sebelum tu aku nak tanya hampa lah soalan yang mudah. Batuk jadi sebab apa? Tak tahu lah tu. Okay baik, aku nak ajak hampa something ni. Hampa fokus. Untuk faham pasal apa batuk tu terjadi, hampa kena faham badan-badan hampa. First, yang ni hidung hampa, yang ni mulut hampa, yang ni anak tekak hampa, turun. Lepas tu ini paru-paru. Faham tekak ni noh? So kenapa batuk boleh terjadi? Batuk ni adalah salah satu reflex lah. Spontaneous reflex. Hampa tak boleh kawal pun batuk. Hampa nak batuk-batuk lah. Walaupun dia spontaneous reflex, dia mesti ada sebab kenapa hampa batuk. Salah satu sebab ni adalah salur pernafasan hampa ni dijangkiti virus. Satu, bila ada jangkitan kuman, apa jadi dekat otot-otot, tisu-tisu dekat salur pernafasan akan bengkak. Betul? So salur pernafasan yang bengkak juga boleh menyebabkan batuk. Okay? Contohlah tonsil apa bengkak pun boleh menyebabkan batuk. Dan kadang-kadang kalau terlalu banyak kahak pun dekat belakang anak tekak pun punca kepada batuk. Macam postnasal drip. Orang yang ada asma, orang yang kuat merokok, paru-paru yang dah rosak pun boleh menyebabkan batuk. Dan kan salur pemakanan hampa yang ke perut dengan salur pernafasan ke paru-paru berada pada satu jalan yang sama. Dan law ni aku nak tanya hampa, apa jadi kalau hampa minum air dan air tu tak masuk dalam salur pemakanan tetapi dia masuk dalam salur pernafasan? So hampa akan batuk mah. Itu pun antara punca kepada batuk. Faham? Okey baik, sekarang hampa dah tahu kan apa punca-punca kepada batuk? Dan aku nak tanya hampa, macam mana minum kok boleh menyelesaikan batuk-batuk daripada punca-punca tadi? Pick up logik. Satu. Lepas tu nombor 2. So far aku tak jumpa lagi kajian saintifik pasal kok dengan batuk. Tak ada kajian lagi babe. Dan aku rasa saintis pun rasa macam benda ni buang masa lah kalau mereka spend berbilin-bilin untuk mengetahui kebaikan kok untuk batuk. Dan kalau betul sekalipun minum kok dapat kurangkan batuk dengan gatal tekak, satu mungkin hampa cuma ada pharyngitis, iaitu anak tekak merah dan bengkak sedikit. Hampa nampak ni? So, bila hampa minum benda yang sejuk sedikit dapat kurangkan keradangan dan kemerahan sini dan kurangkan batuk. Dan tak ada kaitan dengan kok.